Okey, kalau untuk macam kita yang nak rancang berkahwin kan Nak buat hmm. majlis perkahwinan hmm. uh, Macam mana tu kita nak tahu Okey uh, Nak ramal cuaca. <laughs> <laughs> Sebenarnya semasa dulu saya bertugas di sini Kami ada je uh, orang awam yang telefon, uh, minta pandangan kami. Ya, okay. Boleh. Boleh. Telefon saja hotline kami. Uh, dan uh, ceritalah lokasi anda kat mana. Plannya nak buat bila, di mana. Outdoor ke indoor. Ya. Tapi biasa kami memang uh, nasihatkan untuk buat indoor lah lebih ha. selamat. Okay so guys siapa yang nak kahwin silakan call. <laughs> Boleh, ha. boleh telefon kami 24 jam 24 dapatkan. Jam. 24 jam. Tak <laughs> telefon memang ada pegawai yang akan wow. apa tu jawab, jawab. Cuaca makin tak menentu. Banjir, panas melampau, suhu aneh di tempat yang tak disangka. Pagi panas, petang hujan. Semua ini bukan kebetulan tapi kesan perubahan iklim yang makin terasa. Untuk itu, kami bawakan podcast Bicara Dengan Langit musim kedua bersama Med Malaysia. Hi guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera and welcome to podcast Bicara Dengan Langit musim kedua bersama saya Alia Haslin. Di dalam podcast ini kita akan membincangkan topik-topik mengenai cuaca di Malaysia. Macam biasa, kita akan bawakan soalan-soalan daripada netizen, soalan-soalan daripada korang yang curious nak tahu macam mana boleh terjadinya musim panas, hujan jerebu sejuk dekat terjadi kat Malaysia ni. And of course saya tidak kesorangan hari ni sebab saya bawakan panel yang lebih arif dan profes daripada Mad Malaysia. So guys, please welcome penolong pengarah Pusat Iklim Nasional Jabatan Meteorologi Malaysia Puan Nur Kamalia in the studio. Assalamualaikum. Apa Puan? Waalaikumsalam. Selamat datang ke Jabatan Meteorologi Malaysia. Yes. Special <laughs> ya. Macam ni kita datang office Mad Malaysia. Ya. Kan? Okay. <laughs> Uh, boleh tak Puan uh, share a bit lah pasal jawatan Puan dekat MAD Malaysia ni? Okay. Uh, saya menyertai uh, Jabatan Meteorologi. Uh -huh. okay, sudah hampir 15 tahun lah. Okay, bermula di sini lah. <laughs> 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 saya pernah bertugas di sini selama 5 tahun. Uh, Pusat Cuaca Operasi eh uh, national. Mm -hmm. okay. Uh, dan selepas itu saya bertugas di Pejabat Meteorologi Sarawaklah di Kuching. Dan kemudiannya Pejabat Meteorologi di Johor dan kembalilah ke Ibu Pejabat Jabatan Meteorologi Malaysia di Petaling Jaya ini. <laughs> <laughs> Okey. So sebab puan pun dah kerja lama, mesti puan tahu banyak kan. So topik kita hari ini adalah cuaca Malaysia ni kenapa? <laughs> sekejap hujan, sekejap panas, sekejap jerebu. <laughs> Okey, baiklah. Uh, mungkin semua dia maklumlah bahawa hmm. uh, iklim di Malaysia ni merupakan uh, iklim khatulistiwa. Di mana uh, suhunya seragam. Hmm. Uh, jumlah taburan hujannya banyak. Setahun boleh mencapai uh, 3000 mm. Okey. Jadi uh, kita juga menerima sinaran matahari yang sekata dalam tempoh setahun tu memang a uh, enam ke lapan jam macam tu. Mm -hmm. Jadi memang boleh dikatakan uh, kita memang panas, okay, dan juga lembap. Apabila berlaku uh, kita menerima sinaran matahari tu, mm -hmm. keadaan akan menjadi panas, okay. Jadi uh, akan menyebabkan pembentukan awan, okay. Jadi awan-awan tu biasanya uh, kita akan terima kejadian hujan dan ribut peti pada sebelah petang. Jadi itulah oh, yang memang uh, se sehari-hari uh, interaksi alam semula ah. jadi yang memang Bagi, begitu. sampai pukul 3 panas, 4 yeah. hujan. Jadi uh, kita mula melima pancaran matahari sekitar 6 ke 7 hmm. dan kemudian eh uh, awan, awan mula terbentuk hmm. apa tu proses penyejatan uh, apa tu air bertukar menjadi uap air dan seterusnya menjadi awan. Hmm. Jadi kita akan mula menampak, uh, melihat kelompok-kelompok uh, awan itu di langit bermula seawal 10 pagi dan juga uh, bertambah banyak menjelang tengah hari dan pada sebelah petangnya mulai Ujian. pukul 2 akan mula hujan lah. Dua tiga hujan ya, kan? Ya betul. Jadi itulah interaksi alam semula jadinya. Betul, begitu. betul, betul. betul betul um, Boleh dikatakan everyday juga macam tu? Macam sama je kan? Ya itu. Ha -ha. Uh, bergantung pada uh, tiupan angin. Okey, kita ada semua sedia maklum lah bahawa monsoon di Malaysia ni dua monsoon utama iaitu mm -hmm. monsoon uh, Barat Daya pada bulan Mei hingga se uh, September. Okey, pada tempoh tersebut memang keadaan angin bertiup daripada arah barat daya lah daripada mm -hmm. Sumatera kita boleh katakan. Jadi pada tempoh ni biasanya a uh, taburan hujan itu akan berkurangan. Okey, dia lebih kepada hujan sebelah pagi sebab uh, tiupan angin yang a uh, lembap daripada apa Selat Melaka mm -hmm. itu jebakkan uh, di kawasan pantai barat semenanjung menerima hujan pada sebelah pagi lah terutamanya dan keadaan baik pada sebelah petang mungkin saya nak tanya juga mm. angin pun memainkan peranan kan? ya eh? betul dia membawa wap-wap uh, air itu oh. uh, sebagai pemangkin untuk pembentukan awan jadi uh, tiupan angin itu akan uh, menentukan uh, lokasi sebab hujan tu lah tempatnya hujan ya betul Itu semua angin lah angin Faham? Okey, jadi a uh, monsun yang kedua iaitu monsun timur lautlah kita semua sedia maklum bahawa pada tempo ini kita akan menerima hujan lebat yang sangat banyak terutamanya di kawasan pantai timurlah. lah. Hmm. Okey, boleh menyebabkan hujan uh, tiga 3 ke 5 hari macam tu. Tapi berbeza dengan uh, pada monsun barat daya ni, monsun timur laut itu kita boleh uh, ramalkan lebih awal. Jadi biasa Jabatan Meteorologi akan mengeluarkan nasihat hujan lebat uh, sekurang-kurangnya 3 hari sebelum berlakunya episod hmm. monsun itu sendiri. Hmm. Okey, jadi uh, orang ramai dan juga pihak agensi bertanggungjawab dalam pengurusan bencana boleh mengambilkan, mengambil tindakan yang sewajarnya lah. Okey. Dan saya pun ada perasan juga kenapa hujan lebat selalu berlaku hmm. ketika musim tengah panas. Okey. Apa kesan so, itu sebaliknya? Ha. <laughs> Seperti yang saya katakan tadi, kita menerima uh, uh, sinaran matahari okay, uh -huh. uh, pada uh, sebelah pagi dan petangnya akan hujan. Biasanya selepas tengah hari lah. Okay. Itu orang uh, panggil itu apa? Dan ciri uh, uh, hujan di Malaysia ni se, uh, sememangnya lebih kepada ribut peti berserta hujan lebat. Okay. Walaupun kadang-kadang uh, ada tempo yang singkat, mm -hmm. ada yang tempo yang lama, bergantung kepada kelompok awan yang uh, terjadi itu sendiri. Uh, jadi untuk di kawasan bandar, terutamanya Lembah Kelang memang boleh dikatakan uh, terutamanya musim peralihan lah memang kita terasa uh, panas dan petang tu hujan. dia akan hujan. Hujan lebat. Hujan tu. yang lebat ya. Mm -hmm. Secara tak langsung dia uh, apa tu menyebabkan orang kata uh, kesesakan lalu lintas mm -hmm. kan air dinaik ai mm -hmm. apa jalan dinaik mm -hmm. ai uh, pokok-pokok tumbang. Okay, So adakah benda tu uh, kejadian macam tu akan jadi dalam beberapa bulan ataupun memang macam tu je dia punya uh, pattern dia? Uh, sebenarnya kita boleh nampak corak cuaca tu sendiri seperti yang saya katakan untuk Lembah Kelang ni uh, biasanya uh, keadaan ni yang tersebut hmm. uh, kerap berlaku pada bulan April dan juga Oktober dia uh, pada tempoh masa peralihan antara hmm. dua monsun itu Okey, so uh, adakah pemanasan global memainkan peranan juga dalam perubahan cuaca ekstrim di Malaysia? Uh, buat masa ini memang secara globalnya memang seluruh negara memang akan terkesan dengan uh, pemanasan global ini. Jadi untuk Malaysia yang kita dapat lihat adalah kejadian-kejadian uh, ekstrim ni lah yang boleh berlaku di mana dia sukar diramal uh -huh. dan terjadi dalam tempoh yang singkat singkat betul ya yeah. jadi kadang-kadang dia boleh jadi apa tu pengurangan taburan hujan ataupun uh, uh, berlakunya hujan lebat di kawasan yang jarang berlaku hujan dan juga tiupan angin yang kencanglah uh -huh. uh -huh. so kalau let's say kalau kita nak kata dalam sektor pertanianlah pula kan uh -huh. sebab Pertanian kan memang kita kena ikut cuaca cuaca dalam negara kita kan. Ya, betul. So um, macam mana perubahan cuaca tu uh, bagi puan boleh mempengaruhi pe pertanian sektor dekat Malaysia? Sektor pertanian di Malaysia dia uh, di mana-mana pun dia akan terkesan dengan pemanasan global ini. Uh -huh. Sebagai contoh uh, ketika keadaan panas umpamanya pokok-pokok uh, tanaman dia memerlukan air yang lebih. Betul. Okay untuk dia Uh, menjadi dewasa dan seterusnya mengeluarkan hasil mm -hmm. okay, Sekiranya berlaku kekurangan air Dia boleh menjejaskan hasil tanaman itu sendiri Jadi dia akan memberi kesan ekonomi kepada para petani Dan sehingga mm -hmm. perladangan lah. mm -hmm. Dan selain daripada itu juga um, Sekiranya macam cuaca-cuaca ekstrim Kejadian-kejadian uh, uh, cuaca ekstrim berlaku di luar negara uh, Seperti negara-negara besar Uh, negara China mm -hmm. ataupun India di mana dia uh, mengeksport utama makanan-makanan seperti mm -hmm. kentang atau bawang. Betul. Saya tak langsung apabila berlaku kejadian cuaca ekstrem di negara mereka berlaku kekurangan uh, apa tu? pengeluaran pe lah. apa tu yang dieksport tulah. Ha. Sumber makanan mm -hmm. yang kita gunakan harian mm -hmm. tu. Uh, walaupun apa tu berlaku di luar negara tapi memberi kesan kepada negara-negara negara lain juga Betul sebenarnya. Betul. Dan uh, kalau untuk perubahan iklim pula adakah ia boleh menyebabkan Malaysia jadi lebih kerap banjir? <laughs> Okey, untuk perubahan iklim kita tidak nampak uh, trend yang jelas. Okey, di mana Uh, sebab kita ada dua kitaran semula jadi yang berlaku secara global eh uh -huh. uh, iaitu kitaran ENSO yang menyebabkan fenomena Lanina ataupun El Nino yang menyebabkan uh, sesuatu kawasan okey uh, berlaku uh, lebihan taburan hujan ataupun uh -huh. kurangnya taburan hujan dan juga kitaran Madden Julian Oscillation lah yang menyebabkan apa Memangking pada hujan lebat lah yang boleh berlaku hmm -mm. <laughs> dan saya perasan juga ada uh -uh. usually hujan lebat yang boleh menyebabkan banjir selalu dekat kawasan macam pantai timur macam yeah, yeah. Kelantan semua kan and timing dia selalu macam memang hujung-hujung tahun betul kenapa tu? kalau di okey kalau di pantai timur uh, musim uh, banjirnya memang pada tempoh monsun timur laut lah musim oh. terkujung jadi negara uh, negeri-negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga memang Timur akan Johor bekerja. memang agak terdedah. Mm -hmm. Manakala pada untuk kawasan pantai barat semenanjung uh, daripada Perlis sampai ke Johor Barat, mm -hmm. uh, dia lebih kepada mon, apa tu peralih monsun itu sendiri. Jadi kawasan-kawasan di Malaysia ni sebenarnya uh, memang terdedahlah dengan uh, corak Uh, taburan hujan yang ada ada bulannya dia mm. tinggi ada bulannya betul. dia kurang betul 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 okey contoh sebagai uh. Uh, sekarang ni Februari uh, Februari penghujung monsun timur laut jadi dia sudah uh, menghampiri tempoh peralihan pada bulan Mac dan uh, April nanti mm -hmm. Jadi kita dah beralih kepada keadaan yang mana boleh dikatakan panas lah. Mungkin macam uh -uh. Uh, Puan cakap tadi kan, nanti uh -uh. ada perubahan musim panas pula. Uh -uh. Bagi Puan sendiri, Puan tahu uh -uh. tak apa uh, negeri yang paling panas di Malaysia? Okey, uh... Bagi saya, Perlis. Uh -huh. betul. <laughs> betul, betul. Betul? Okay. Okay. Kenapa tu? <laughs> Mungkin kedudukan dia di utara Semenanjung itu uh -huh. dan juga berhampiran dengan Uh, apa tu lokasi, uh, geografi dia sendirilah, mm, jadi betul. dia pun mendata tidak ada bukit-bukit, jadi uh, secara rekodnya juga pada tahun 1997-1998 adalah tempoh uh, El Nino yang berlaku mm. di Malaysia di mana kebanyakan tempat mencatatkan suhu uh, paling tinggi lah yang kita pernah lihat dan uh, di Cuping pernah merekodkan uh, 40.1 Celsius. Uish. Itu yang tertinggi di Malaysia setakat ini rekodnya. So, dan saya perasan juga kalau macam contoh eh dekat Langkawi lah kan. Mm -hmm. Jarang hujan. Okay. Tapi once dah hujan kau-kau. The... <laughs> <laughs> Okay, yeah, okay. Sebagai, sebagai contoh Boleh dikatakan Seperti saya katakan tadi Memang Itu interaksi alam semula jadi Pagi kita memang panas Dan petang tu hujan. Hujan. Itulah <laughs> lumrahnya lah. Betul. So, uh -huh. so uh, macam kita lah Malaysia pun uh, cuaca uh, tak adalah menentu sangat kan? Macam pun cakap tadi pagi hujan. Uh, pagi panas. Pagi panas petang hujan, hujan kan? So apakah cabaran utama bagi ibu bapa dan pelajar untuk menghadapi cuaca macam ni? Okey. Untuk uh, ibu bapa dan pelajar uh, boleh mengambil langkah uh, seperti memastikan anak tidak apa tu bermain di luar kan, pada waktu pada tengah hari ke petang mm -hmm. pada tempoh keadaan yang uh, suhunya mungkin tinggi. Betul. Okey, mengelakkan aktiviti luarlah. Dan juga untuk sekiranya berlaku uh, suhu yang panas tu mungkin pihak sekolah boleh uh, sebenarnya pihak jabatan uh, pendidikan negeri uh, kerap kalilah Uh, apa tu menjemput pihak metrologi untuk mendapatkan maklumat cuaca mm -hmm. bagi persediaan uh, guru-guru mm -hmm. melaksanakan aktiviti dan persediaan sekolah-sekolah. Ya -sekolah. uh, mereka ada jugalah mm. uh, apa tu berkolaborasi dengan kami untuk mendapatkan apa tu uh, pandangan dan maklumat cuaca mm -hmm. yang lah dengan aktiviti sekolah-sekolah. Sekolah. Ya. Mm -hmm. Eh kalau untuk bulan puasa ni ada sekolah-sekolah <laughs> Okay, So usually bulan puasa memang panas kan? disebabkan ya ke? Saya pun main. Sebab kita pun bulan puasa Ramadan tu semakin awal kan. Jadi dia betul betul betul. Tahun ni semakin bulan Januari apa tu Mac April semakin awal ni memang tempo sekarang ni memang keadaannya memang panas. Jadi orang ramai boleh mengambil langkah yang lah untuk Uh, mengelakkan apa tu kesihatan terjejas kan dalam tempoh bulan Ramadan ni nanti. Mhm. Mm uh. Okey kalau untuk macam kita yang nak rancang berkahwin kan nak buat mm. majlis perkahwinan a uh, macam mana tu kita nak tahu okay. uh, nak ramal cuaca. <laughs> <laughs> Sebenarnya semasa dulu saya bertugas di sini kami ada je uh, orang awam yang telefon minta pandangan kami. okay, boleh. boleh. Telefon hmm. saja hotline kami. Uh, dan uh, ceritalah lokasi anda kat mana, plannya nak buat bila, di mana, outdoor ke indoor. <laughs> Tapi biasa kami memang uh, nasihatkan untuk buat indoor lah lebih uh -huh. selamat. Tapi untuk perancangan tu boleh uh, bertanya kepada kami. Okey, kadang-kadang uh, bergantung pada lokasi, uh, biasanya kami akan apa tu nasihatkan pada mus, uh, musim monsun barat daya lah di mana keadaan lebih apa tu kurang sedikit lah taburan mm -hmm. hujannya. Mm -hmm. uh -huh. Tapi pernah ke kalau uh, hari ni cakap oh, tak hujan kot time tu. Tapi mm -hmm. hujan juga. <laughs> pernah? Pernah. Pernah. Kita ada juga selalu menerima panggilan uh, orang awam di mana uh, dia kata uh, ramalan hujan tapi apa tak hujan tapi hujan. Tapi hujan. Yeah. Sebab tu kadang-kadang macam kita cerita juga pada orang awam biasanya mm. hujan ini berlaku pada pukul berapa? Biasanya memang pukul 2 ke pukul 4 tu. Okay. Betul? Sebelah petang lah uh -huh. Bergantung pada uh, Awan-awan yang terbentuk kan uh, -huh. uh -huh. Okay so guys Siapa yang nak kahwin Silakan call <laughs> Boleh uh... boleh Telefon kami 24 jam Dapatkan 24 jam, 24 jam. <laughs> telefon Memang ada pegawai yang akan wow. Apa tu jawab, jawab. <laughs> okay so mungkin Di minit-minit terakhir ni Kita akan uh, Beralih kepada soalan netizen Okay Yang first Kenapa bila saya jemur baju, cuaca cerah terik. Tapi bila okay. saya dah selesa duduk dalam rumah, tiba-tiba hujan -tiba mm. lebat. Mm. Adakah cuaca stok saya? <laughs> lah, cuaca stok dia. Yakin ke cuaca stok? Yakin. <laughs> Okey. Uh, Sebab itulah, kalau nak jemur baju tu, eloknya basuh pagi. awal pagi. Sebab kita memang panas. Jadi, yeah. pagi tu memang panas kan Jadi yeah. 2 jam jemur kadang-kadang dah, dah dah kering dah <laughs> Kalau dah cuci pukul 4 petang Macam mana dah kering <laughs> <laughs> Betul <laughs> Alright Next Kenapa kita selalu juga check weather mm -hmm. Dia kata hari ni panas Tengok-tengok hujan mm -hmm. Macam mana benda tu boleh terjadi Oh ni yang macam yang Puan saya, explain saya, tadi, tadi Ya Sebab Itulah memang kita uh, iklim katulistiwa. Jadi sebelah biasanya sebelah pagi itu akan menerima apa uh, tu sinar matahari hmm. yang terik sampai ke tengah hari dan selepas tu berlaku lah hujan. Dengar ya, tu. <laughs> Alright, last. Adakah jerebu masih menjadi isu utama di Malaysia? Okey, jerebu kalau kita lihat uh, beberapa tahun lepas memang saban tahun pun Uh, isu jerebu ni memang akan diperkatakan lah. Jadi Betul. pada monsun terutamanya monsun barat daya lah. Okay, pada bulan Mei tu dia akan start di mana keadaan kering. Jadi apabila kering ini mudah terjadi apa tu kebakaran. Hmm. Jadi uh, dan Kebakaran ni dia secara tak langsungnya dia akan menyebabkan pelepasan partikel-partikel di udara yang menyebabkan keadaan jerebu lah. Jadi bila jerebu ni berlaku, secara tak langsung dia memberi kesan kepada uh, kualiti kehidupan kita lah sebab uh, udara, udara dah tercemar. Hmm. Jadi... Bagi mereka yang sensitif dengan kesihatan itu, mm. uh, mereka yang menga uh, mengalami asma akan lebih terkesan, terkesan lah betul. kepada keadaan jerebu ni. Mm. Jadi orang ramai boleh uh, apa tu mengambil langkah berjaga-jaga macam uh, mengelakkan aktiviti luar mm. lah. Jadi saya pun pernah rasa pernah terbaca samwe mm -hmm. macam ada tanam benih awan. Oh pembenihan awan. Ah, Okey untuk time orang masa hmm, jerebu. Ber, Betul. Yeah. Uh, kita ada juga uh, sekiranya jerebu yang teruk berlaku. Mm -hmm. Okey, Jabatan Meteorologi uh, uh, sebagai agensi yang dipertanggungjawabkan untuk menjalankan pembenihan operasi pembenihan awanlah. Okey, operasi pembenihan awan ini uh, kita laksanakan dengan bantuan uh, biasanya TUDM lah. Okey di mana mereka uh, apa tu kita akan menggunakan larutan garam dibawa ke uh, menggunakan uh, pesawat UDM mm -hmm. dan kita akan uh, sembuh kepada awan yang bersesuaian okey untuk uh, menyebabkan pembentukan awan hujan uh, jadi bila wow. uh, pembentukan awan ini dilaksanakan Okey, kita akan mengenal pasti dahulu keadaan atmosfera yang bersesuaian. Mm -hmm. uh, sekiranya sesuai, kita akan ter uh, apa tu akan operasi diteruskan dan uh, pembenihan awan itu dibuat uh, bagi mengurangkan uh, apa tu partikel-partikel uh, di udara Yada. yang menyebabkan jerebu. Mm hmm. Uh, dan di samping itu uh, dia ada dua fungsi lah uh, apa tu mengurangkan jerbu hmm, ataupun uh, meningkatkan paras air di empangan. Oh, uh. faham. Okay. Kini okay, menarik, menarik, <laughs> menarik. Uh, saya baru tahu yang ada di proses-proses tanam tanam apa tu <laughs> Pembenihan <saya>? awan. <laughs> Okay, so kita pun dah sampai ke penghujung. Thank yeah. you so much Final Kamalia sebab sudi uh, datang ke podcast kita. So kepada korang, hopefully korang dah belajar banyak tentang cuaca di Malaysia. And kita jumpa lagi. Bye-bye.